Pada 5 Mac 1982, Venera 14, lander milik Kesatuan Soviet berjaya mendarat di permukaan planet jiran ngeri kita, Zuhrah. Secara keseluruhannya, ia berfungsi selama hanya 57 minit sebelum bersemadi buat selamanya kepada persekitaran yang sangat bahaya. Tetapi dalam masa yang singkat itu, ia berjaya merakam foto panorama berwarna persekitarannya yang panas dan hangat. Lebih daripada 4 dekad kemudian, foto ini masih antara yang terbaik kita berjaya perolehi dari permukaan Zuhrah. Venera ialah salah satu siri probe angkasa lepas yang dilancarkan oleh Kesatuan Soviet pada tahun 1960-an, 70-an dan 80-an dalam misi untuk mengkaji persekitaran unik planet ini. Tetapi ia juga merupakan program yang bertujuan untuk merakam foto jarak dekat yang pertama sekali daripada permukaan planet lain. Kita akan terbang ke planet Zuhrah dan meneliti dunia paling panas di sistem suria serta melihat imej sebenar planet Zuhrah. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, sepanjang program ini, 13 probe berjaya mencapai Zuhrah dan menghantar data tentang jiran kita. 8 probe berjaya mendarat di permukaan dan 4 lagi berjaya mengambil imej yang luar biasa. Antara sebab mengapa ia sukar untuk mendarat di Zuhrah ialah planet ini diselimuti di bawah litupan awan beracun tebal yang sentiasa menyelubungi permukaan planet, mengalami suhu dan tekanan yang melampau. Sebenarnya, Zuhrah adalah planet paling panas dalam sistem suria kita. Walaupun utarik lebih dekat dengan matahari, di sini suhu mencecah kira-kira 475 darjah Celsius. Untuk meletakkannya dalam perspektif yang lebih mudah, suhunya itu lebih 7 kali ganda lebih panas daripada suhu udara tertinggi yang pernah direkodkan di bumi. Cukup panas untuk mencairkan logam plumber. Tetapi itu hanya suhu di permukaan Zuhrah. Semua awan tebal itu mencipta tekanan udara yang menghancurkan lebih daripada 90 kali ganda daripada bumi. Di sini atmosfera akan serupa dengan tekanan yang ditemui lebih daripada 914 meter atau 3,000 kaki di bawah lautan. Bersama-sama dengan haba yang melampau, persekitaran ini dengan mudah akan memusnahkan kebanyakan kapal angkasa yang cuba meneroka landscape Zuhrah yang mengerikan. Walau bagaimanapun, Venera Landers telah direka bentuk untuk menahan keadaan sengit ini untuk tempoh yang cukup lama bagi mengumpul data dan menghantar kepada kita pandangan pertama permukaan Zuhrah. Tetapi bagaimana sebenarnya jurutera mengambil imej dalam persekitaran yang menyeramkan ini? Apa yang jelas berdasarkan data sebelumnya ialah jika kamera diletakkan di luar lapisan pelindung, maka tekanan dan suhu yang besar akan memusnahkannya. Oleh itu, jurutera meletakkan telefotometer di dalam probe melalui cahaya lubang udara khas dari permukaan melantun melalui periskop yang kemudiannya mengarahkannya ke kamera yang dilindungi di dalamnya. Venera 9 yang dilancarkan pada 8 Jun 1975 adalah misi pertama untuk uji cuba mengambil imej permukaan Zuhrah menggunakan teknologi ini. Walaupun probe itu berjaya mendarat, malangnya hanya satu daripada penutup lensa kedua-dua kamera yang terpisah. Apa yang dirancangkan adalah foto panorama 360 darjah di sekitar lander menjadi gambar 180 darjah. Tetapi kita mendapat pandangan pertama landscape di dunia yang panas menggelegak ini. Objek putih di bahagian bawah foto adalah sebahagian daripada lander dan herotan disebabkan oleh sistem pengimejan Venera yang lama. Batuan pada sudut ini dilihat mengalami proses luluh hawa dan sebahagiannya boleh dilihat menguasai landscape. Sebahagian besar tertimbus di dalam tanah dan ufuk misteri kelihatan di sudut kiri dan kanan atas. Mengikuti jejak langkah Venera 9, Venera 10 mencapai permukaan pada 25 Oktober 1975. Sekali lagi, malangnya hanya satu daripada penutup kanta dipisahkan dengan betul, mengembalikan foto panorama 180 darjah sebelum senyap selepas kira-kira 65 minit. Menurut saintis, pencahayaan itu serupa dengan yang berlaku di bumi pada hari musim panas yang mendung semasa gambar itu diambil. Objek di bahagian bawah adalah sebahagian daripada kapal angkasa dan tanah seolah-olah kepingan batu rata yang serupa dengan kawasan gunung berapi yang terdapat di bumi. Pada Disember 1978, Venera 11 dan Venera 12 mendarat di Zuhrah
mengumpul lebih banyak data selama lebih sejam tetapi juga cuba merekod imej berwarna yang pertama. Malangnya dalam kedua-dua kes, isu penutup lensa berlaku sekali lagi. Pada dua misi ini, kedua-dua penutup kanta pada kamera gagal dipisahkan. Oleh itu, pendarat ini gagal memulangkan data berharga. Ia juga tidak dapat mengambil sebarang imej. Selepas kerosakan penutup kanta yang mengecewakan ini, jurutera telah membuat beberapa siri perubahan pada reka bentuk Venera 13 dan Venera 14, yang mana ianya merupakan satu-satunya probe yang pernah menghantar foto berwarna dari landscape berselubung di Zuhrah. Venera 13 mendarat di Zuhrah pada 1 Mac 1982. Sebaik saja tiba di permukaan. Penutup lensa berjaya dikeluarkan dan kamera mula mengambil foto panorama di sekitar pendarat. Probe tersebut terselamat selama 127 minit sebelum terputus hubungan, yang merupakan masa yang mencukupi untuk merakam imej berwarna. Apa yang kelihatan sebagai landscape pelik yang didominasi oleh batuan rata, gelap, berlapis dan pasir halus seperti bahan tanah yang mengisi ruang-ruang antara tanah. Penutup kanta boleh dilihat berada di hadapan lander dan permatang yang jauh kelihatan di sudut gambar ini. Hanya 4 hari kemudian, pada 5 Mac 1982, Venera 14 berjaya mendarat di kawasan yang berbeza dan seperti probe kembarnya sebelum ini, penutup lensa juga berjaya dilentingkan, membolehkan kita melihat lebih banyak lagi rupa bumi yang mengerikan ini. Kali ini, bagaimanapun, tanah kelihatan jauh lebih retak dengan sangat sedikit butiran seperti bahan tanah yang dilihat dalam 13 imej. Sekali lagi, anda boleh melihat penutup kanta yang dilentingkan jauh di ufuk berjeribu. Setiap foto yang luar biasa ini memberi kita gambaran kecil tentang dunia yang diliputi awan yang sangat tebal sehingga permukaannya menjadi misteri sehinggalah pendarat pertama tiba. Kapal angkasa Soviet ini mendedahkan kepada kita akan langit kuning di atas landscape yang berantakan dan terpencil, yang asing dan biasa dilihat di bumi. Mereka mendapati bahawa persekitaran Zuhrah sangatlah teruk sehinggakan tiada makhluk bumi yang dapat bertahan di sana. Namun dunia ini pernah menjadi seperti bumi dahulu kala sebelum ia mengalami perubahan iklim yang dahsyat. Sudah beberapa dekad kita melihat persekitaran panas dan mengerikan planet jiran kita ini. Tetapi sejarah akan berubah kerana penglihatan panas keemasan seakan-akan taman neraka ini akan menerima beberapa lagi pengunjung. Salah satu yang paling menarik ialah misi Da Vinci Plus NASA yang akan mengkaji asal-usul evolusi dan keadaan Zuhrah sekarang dari dekat, bahagian atas awan sehingga ke tanah. Misi ini mempunyai tarikh pelancaran yang dirancang pada tahun 2029. Jadi kita perlu menunggu lebih lama lagi. Tetapi semasa penerbangan dengan kapal angkasa Da Vinci akan mengeluarkan probe dengan kemajuan teknologi yang lebih baik, yang akan membawa kamera yang membolehkan kita melihat Zuhrah tidak seperti sebelum ini. Semasa pendaratan selama sejam, probe ini akan mengambil ribuan ukuran dan menangkap imej dari dekat permukaan sebaik saja ia muncul dari bawah awan tebal. NASA tidak meletakkan harapan probe tersebut untuk bertahan dalam pendaratan. Bagaimanapun, jika ia berjaya bertahan, ia boleh memberikan sehingga 17 minit tambahan kajian sains yang tidak ternilai. Malangnya, probe Da Vinci Plus tidak mempunyai kamera panoramik. Bermakna gambar lama dari Venera Landers mungkin masih merupakan imej jarak dekat terbaik yang kita miliki tentang planet Zuhrah selama bertahun-tahun. Bukti kejuruteraan cemerlang yang memecahkan rekod penerokaan robot ciptaan manusia ke planet selain bumi. Astrolab akan mengemas kini mengenai misi-misi dari agensi angkasa lain ke planet ini. Apa pendapat anda? Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.